Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'. Saudara penonton yang dirahmati Allah, alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala, sekali lagi kita berpeluang, alhamdulillah, dengan izinnya bersiaran secara langsung dalam rancangan halaqah. Cuma istimewanya sempena Maulidur Rasul, kita bersiaran di pekarangan Sri Pentas, Bandar Utama, untuk membicarakan satu tajuk yang sangat-sangat penting untuk sama-sama kita hayati. Dan alhamdulillah istimewa juga pada malam ini kerana saya tidak berseorangan. Ada teman saya pada malam ini. Siapakah teman saya pada malam ini? Silakan. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi. Baik. Selamat menyambut Maulidur Rasul. Sama-sama kita. Jadi kita sama-sama putih ini Ustaz. Alhamdulillah. Jadi mudah-mudahan akan memberikan semangat fitrah kembali kepada fitrah. InsyaAllah. InsyaAllah. Dan hadirin para penonton yang dirahmati Allah, seperti yang Ustaz Syukri katakan tadi, banyak sebenarnya perkara-perkara yang akan kita perkatakan. Jadi saudara, jangan buang masa, kita akan bersama dalam rancangan halaqah. Pastikan anda bersama kami sehingga jam 10.30 malam dalam halaqah. Panas ketika itu, mentari mempunyai kisahnya sendiri, dan langit masih penuh rahasia. Hari panas ketika itu, alam mempunyai cerita sendiri, dan gurun masih penuh rahasia. Nabi meminta bejana air, diseluk ke air dan diusap ke wajahnya. Berkata tenang, datangnya ajal dan rela. Di pangkuan istri kepalanya berkata, ia sukar diterka. Dan tengah hari Rabiul Awal tahun 11 Hijrah, Nabi yang mulia menghembus nafas akhirnya. Hari panas ketika itu, mentari mempunyai kisahnya sendiri, dan langit masih penuh rahasia. Hari panas ketika itu, aduh, Nabi sudah tiada. Setelah selama 1431 tahun, terdengarkah suara kita ketika membaca kisah Nabi Muhammad SAW? Setelah selama 1431 tahun, masih bergetarkah hati kita apabila menyebut nama baginda? Setelah selama 1431 tahun, tibakah hati saat berdiri di hadapan makam baginda? Setelah selama itu, belajarkah kita dari suri teladan insan agung ini? Rindukah? Benarkah kemurnian cinta hati kita tulus kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Maha suci Allah yang Maha mengetahui. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العظيم. Dan tiadalah kami mengutuskanmu, wahai Muhammad, melainkan menjadi rahmat bagi seluruh alam. Surah Al-Anbiya ayat 107. Kembali bertemu dan terima kasih kepada anda semua yang terus bersama kami dalam rancangan halaqah pada malam ini. Mudah-mudahan pertemuan yang dirahmati, diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. InsyaAllah
pada malam yang cukup bahagia sempena Maulidur Rasul ini, kita akan memperkatakan satu topik, satu tajuk, air mata junjungan, iaitu Nabi besar, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bersama dengan dua panelis yang tidak asing lagi di negara kita. Saya perkenalkan satu persatu dua ahli panel kita yang paling hampir dengan saya, yang berbahagia Datuk Zainal Abidin Saqam, iaitu seorang pendakwah di negara kita. Assalamualaikum Datuk. Waalaikumsalam. Ahlan wa sahlan. Terima kasih Datuk sudi hadir untuk kita jayakan program kita pada malam ini. Dan di sebelah yang berbahagia Datuk Zainal, seorang tokoh ulama kita di negara kita yang berbahagia, Datuk Noh Gadut, iaitu penasihat Majlis Agama Islam Negeri Johor. Assalamualaikum Datuk. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Khabari? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Baik, kita akan teruskan perbincangan kita. Kalau kita lihat daripada apa prolog tadi dan juga ayat yang dibaca oleh qari kita tadi, menggambarkan kita Datuk betapa beruntungnya, bertuahnya kita menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kita bimbang itu bukan pada orang lain, pada diri kita. Takut kita tidak benar-benar dapat memahami rahmatnya, beruntungnya kita menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sedikit kupasan daripada Datuk, silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillah. Biasanya bila menyambut Maulidur Rasul, kita berjanjilah menjadi bacaan kita. Maka kita mulakan Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Penonton yang dirahmati Allah sekalian, rahmatan lil alamin, itulah tugas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu untuk datang ke muka bumi ini. Dan rahmat Allah Subhanahu wa taala itu, kalau nak kita hisap, kita nak kira apakah yang telah dibuatnya kepada kita, ialah pertama sekali kita telah pun mendapat nikmat iman, Islam dan ihsan. Dengan nikmat ini kita telah dijanjikan bahawa kita akan bertemu Allah di syurga. Apa lagi yang lebih besar daripada rahmat ini? Dan dengan rahmat ini kita dapat menikmati kehidupan ini dengan sebenar-benar mengikut fitrah sebagai manusia. Sebab itu kalau kita lihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tadi digambarkan bila ketika dia nak wafat, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sudah pun wafat. Tapi cuba kalau kita bayangkan dia hidup di ketika ini, dalam keadaan kita menikmati rahmatan lil alamin yang kita buat sekarang ini, terdapat berita bahawa sambutan Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam sudah mula dilarang, tidak lagi dibenarkan. Apakah agaknya perasaan dia sebagai Rasul sallallahu alaihi wasallam kepada umat-umatnya yang ada? Apakah rasanya? Sedangkan para ulama kita telah pun membuat penilaian dengan bijaksana, kerana salah satu daripada sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ialah fatana, bijaksana. Memang hukum menyambut Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam itu tak ada. Tetapi apabila dibuat oleh para ulama kita, mengumpulkan orang beramai-ramai, berarak membaca selawat itu sunat, maka apabila sunat selawat, kita berselawat ramai-ramai, berarak kita, maka berarak itu jadi ibadah. Kemudian berkumpul kita di satu tempat, dipanggil seorang ustaz itu berceramah. Bila ustaz itu berceramah, maka sudah berlangsung pengajian, iaitu adanya guru dan adanya pelajar-pelajar yang sedang mengikuti. Maka majlis itu sudah jadi majlis menuntut ilmu. Daripada hukumnya kosong, naik taraf jadi ibadah, akhirnya menuntut ilmu adalah faridatun ala kulli muslim. Inilah yang dikatakan bijaksananya. Apabila kita melaksanakan tugas, kita melaksanakan ini, kita memberi nilai tambah kepada perkara-perkara yang asalnya tadi kosong, tetapi berarak membuat salawat beramai-ramai, dia dah jadi ibadah. Lepas itu berceramah pula, ceramah itu dah majlis menuntut ilmu. Majlis yang hukumnya kosong menjadi majlis fardu. Ini ialah ikhtiar daripada
para ulama-ulama kita bagi membetulkan suasana. Baik, terima kasih kepada yang berbahagia Datuk. Saya nak pergi kepada yang berbahagia Datuk Noh Gadot. Datuk, andai kata kita bercakap seolah-olah andai kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berada bersama kita pada hari ini umpamanya, dalam suasana masyarakat kita baru baca berita macam mana umur 3 tahun dipijak-pijak sampai mati. Bagaimana bentuk air mata apakah yang akan tumpah daripada kelopak mata yang mulia daripada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam? Sedikit komentar daripada Datuk. Terima kasih saudara pengurusi. Pada fikiran saya ada dua suasana. Suasana pertama, kesyukuran dan kegembiraan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kerana masih ada insan-insan manusia umatnya yang masih sujud dan rukuk kepada Allah Subhanahu wa taala, walaupun mereka itu tidak melihat dan tidak hidup di zaman baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masih ada yang merujuk kepada Al-Quran, masih ada yang merujuk kepada hadis, dan masih ada yang merujuk kepada ulama untuk dapatkan panduan dalam kehidupan seharian. Wa qalilun min ibadiyasy syakur. Sangat sikit daripada hamba-Ku yang bersyukur. Suasana yang kedua, sudah barang tentu air mata kesedihan dan kedukcitaan, kerana terdapat manusia yang berada di dalam zon yang selesa, kaya, senang, namun bergelombang dengan kekufuran, bergelombang dengan kemaksiatan, kemunafikan, kemusyrikan, dan bergelombang dengan maksiat dan dosa. Terima kasih kepada yang berbahagia Datuk, satu kupasan yang menarik. Cuma Datuk, kita terpaksa berehat seketika, dan harapan kami kepada semua penonton di rumah agar setia bersama kami. Air mata junjungan kita jumpa selepas ini. Kita lupakan. Hadirin penonton yang dirahmati Allah sekalian, saya mohon kepada anda yang berada di rumah, malapkan lampu dan tinggikan volume televisyen di rumah anda, dan kita beristighfar dahulu untuk sama-sama mengikuti sebuah penceritaan yang sangat penting ini. Hadirin yang dirahmati sekalian, dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, sama-sama kita dengarkan apakah di antara cerita yang akan dikongsikan oleh Andi Muhammad Fajar. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin dan penonton-penonton yang Allah rahmati, umat-umat Nabi Muhammad yang dicintai dan dikasihinya, mari kita bayangkan diri kita berada 1400 tahun yang lalu. Kita bayangkan satu suasana di tengah kehidupan, di tengah padang pasir yang tandus dan panas. Kita rasakan dengan sepenuh hati dan jiwa kita, agar kita menyadari betapa bertuahnya kita dilahirkan sebagai umat-umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayangkan, Nabi Muhammad sedang berkumpul bersama dengan para sahabatnya di Masjid Nabawi. Nabi Muhammad bertanya kepada para sahabatnya, "Duhai sahabatku, tahukah kalian siapa yang juga mulia di hadapan Allah selain darimu?"
sahabat menjawab, para malaikat ya Rasulullah. Mereka mulia di hadapan Allah karena mereka adalah pesuruh-pesuruh Allah. Ada manusia yang juga mulia berbanding dengan dirimu di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Siapakah dia ya Rasulullah? Katakan kepada kami ya Rasulullah. Siapakah manusia itu ya Rasulullah? Duhai sahabatku, manusia-manusia yang mulia seperti dirimu di hadapan Allah adalah umat-umatku yang hidup setelah aku wafat. Mereka tidak pernah berjumpa denganku. Mereka tidak pernah mendengar suaraku. Mereka tidak pernah melihat wajahku. Tapi mereka percaya dengan apa yang aku ajarkan. Mereka meyakini ajaranku. Dan mereka selalu merindukan dan mencintaiku. Merekalah orang-orang yang mulia di hadapan Allah. Bayangkan dan renungkan. Bayangkan kemuliaan dirimu di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Bayangkan. Agar engkau mampu merasakan cinta Rasulullah kepada dirimu. Agar kita mampu menghayati cinta Nabi Muhammad kepada diri kita. Duhai penonton yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Sekarang bayangkan dirimu. Bayangkan kau berada pada suatu masa di saat-saat akhir kehidupan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selepas Nabi Muhammad melaksanakan haji wida, Nabi Muhammad jatuh sakit. Bertambah hari sakitnya semakin tenat. Tubuhnya semakin lemah. Dikisahkan pada suatu hari di tengah sakit Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Fatimah putri baginda mendengar pintu yang diketuk. Kemudian ia berjalan membuka pintu itu. Dan dia berjumpa dengan seorang lelaki yang tak pernah dilihat sebelumnya. Dia bertanya, "Untuk apa kau datang ke sini?" "Aku datang ke sini untuk berjumpa dengan ayahmu. Ayahku sedang sakit hari ini. Ayahku tidak dapat berjumpa denganmu. Maka kembalilah pada lain masa." Fatimah tutup pintu rumahnya dan meninggalkan lelaki itu. Nabi Muhammad bertanya, "Duhai Fatimah, siapakah dia, duhai Fatimah?" "Aku tidak mengenalnya, ayah. Baru kali ini aku tatap dan aku melihat wajahnya." "Duhai putriku, ketahuilah bahwa dialah yang menghapuskan kenikmatan sementara. Dialah yang memisahkan kehidupan dunia. Dialah malaikatul maut.
Meledak tangisan Fatimah mendengar penjelasan Nabi Muhammad. Malaikatul maut pun semakin mendekat ke arah baginda Nabi Muhammad. Kemudian Nabi Muhammad bertanya, "Di mana malaikat Jibril? Kenapa Jibril tak datang bersamamu?" Maka dipanggillah Jibril yang sebelumnya telah menunggu Nabi Muhammad di pintu langit. Nabi Muhammad bertanya kepada malaikat Jibril, "Wahai Jibril, ceritakan apa hakku di hadapan Allah kelak." Jangan kau bimbang, duhai kekasih Allah. Pintu langit telah terbuka luas untukmu. Malaikat telah menunggu kehadiran rohmu. Pintu surga terbuka dengan lebar untukmu, duhai kekasih Allah. Tapi masih terlihat kecemasan di wajah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Wahai Jibril, bagaimana nasib umatku sepeninggalanku kelak?" "Duhai kekasih Allah," jawab Jibril, "jangan kau bimbang, duhai kekasih Allah. Aku mendengar Allah yang berfirman, aku haramkan surga untuk sesiapapun sebelum umat Nabi Muhammad memasukinya." Kemudian saat-saat wafat Nabi Muhammad telah semakin dekat. Malaikat maut telah bersedia mencabut roh Nabi Muhammad keluar meninggalkan jasadnya. Nabi Muhammad yang bersimbah peluh tubuhnya. Fatimah memejamkan mata. Jibril memalingkan wajahnya. "Duhai Jibril," tanya Nabi Muhammad, "jijikkah engkau melihatku, Jibril, sehingga kau palingkan wajahmu?" "Duhai kekasih Allah, siapa yang mampu menanggung? Siapa yang mampu melihat kekasih Allah dijemput ajal?" Tubuh Nabi Muhammad bergetar. Wajahnya sudah begitu pucat. Bibirnya sudah mulai membiru. Nabi Muhammad berkata, "Ya Allah, berat sungguh sakit sakaratul maut ini, ya Allah. Mohon kau timpakan semuanya kepadaku, ya Allah. Tapi jangan kau timpakan kepada umat-umatku, ya Allah." Nabi Muhammad menggerakkan bibirnya. Seakan-akan Nabi Muhammad ingin mengatakan sesuatu. Aisyah mendekat ke arah bibir baginda Nabi Muhammad. Terdengarlah Nabi Muhammad yang berkata dengan lemah, berbisik, "Ummati, ummati, umatku, umatku. Bagaimana nasib umatku? La ilaha illallah, ila rafiqil a'la." Kemudian Nabi Muhammad memejamkan matanya, merapatkan bibirnya, menghembuskan nafas terakhirnya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Nabi Muhammad wafat kembali kepada Allah. Dan sedarkah kita bahwa di akhir hayat Nabi Muhammad tidak memanggil nama istrinya, Nabi Muhammad tidak menyebut nama anak-anaknya, tapi di akhir hayat Nabi Muhammad memanggil nama kita. Rasakan cinta Nabi Muhammad kepadamu. Rasakan kasih sayang Nabi Muhammad kepadamu. Dan mari kita tanya ke dalam diri kita, sudahkah kita mencintai Nabi Muhammad seperti Nabi Muhammad mencintai kita? Pernahkah kita bersalawat dan salam dengan sepenuh hati dan jiwa kita? Tanda cinta kita kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atau jangan-jangan selama ini hanya lisan dan bibir yang bersalawat, tapi hati kita tidak mencintai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hati kita tidak pernah tergetar mengingat perjuangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka renungkanlah, pikirkanlah, renungkanlah, agar kita mampu merasakan cinta Nabi Muhammad dan kasih sayang Nabi Muhammad kepada kita. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, begitulah sebuah cerita yang agung, cerita lama yang sengaja kami titipkan kembali. Mudah-mudahan dengan cerita tersebut akan sentiasa meningkatkan rindu dan kasih kita kepada Rasulullah SAW. Dan tanyakan kepada diri kita, apakah balasan cinta kita terhadap Rasulullah SAW? Halakah akan kembali selepas ini. Nak pergi kepada yang berbahagia Datuk Zainal, kalaulah andai kata seperti yang kita sebutkan tadi, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melihat, menyaksikan kita dalam keadaan kita kadang-kadang gagal untuk mencari model, contoh yang terbaik yang sebenarnya dalam kehidupan kita ini. Jadi pada pandangan yang berbahagia Datuk, soalannya sebenarnya kita ni betul-betul kenal Nabi ataupun tidak? Itu persoalan yang saya ingin tanyakan kepada Datuk, silakan. Saya melihat penonton di hadapan ini menangis terseduh-seduh. Artinya pada malam ini sedikit sebanyak mereka mengenal Nabi mereka, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, junjungan mulia. Sehingga waktu dia nak wafat pun, perkara yang diingatkan ialah ummati. Siapakah ummati itu? Kitalah, penonton yang dirahmati Allah sekalian, kitalah. Dan Rasul sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kita supaya kita ini menjadi contoh tauladan pula kepada semua bangsa dalam dunia ini. Membawa Islam itu seindah-indah, secantik-cantiknya di tengah-tengah gelanggang. Sebab itu Rasul sallallahu alaihi wasallam mengingatkan kita, Allah memberitahu dia, tugas utama ummati ialah iqra, menguasai ilmu pengetahuan. Sebab Nabi kata, junjungan kata, Allah bagi tahu dia, yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Allah angkat darjat, harakat, pangkat orang yang berilmu itu beberapa derajat lebih tinggi daripada orang-orang tak berilmu. Tetapi adakah ummati ini, umat-umatnya ini teka dengan air mata junjungan sebelum wafat itu, dengan banyak air matanya keluar? Satu NGO telah membuat suatu kajian di London, melihat dari segi agama-agama besar di dunia, bagaimanakah penguasaan ilmu pada agama-agama tersebut. Maka NGO ini mendapat
suatu keputusan. Yahudi menguasai ilmu pengetahuan 89%, Kristian 65%, Buddha 35%. Orang Islam yang ada 1,5 bilion itu hanya menguasai ilmu 15%. Sedangkan Rasul sallallahu alaihi wasallam, junjungan yang mulia, mengingatkan kita bahawa menuntut ilmu itu adalah sesuatu yang wajib, sesuatu yang fardu. Tetapi umatnya, iaitu ummati ini yang diperingatkannya, tanpa ilmu kita tidak akan mampu pergi ke mana. Sebab itu kalau kita benar-benar tidak mahu air mata junjungan itu gugur lagi ke bumi, walaupun dia sudah wafat, biar air mata kita yang jatuh ke bumi mengenangkan nasib umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam selepas daripada kita. Apakah nasib mereka? Nasib ini hendaklah dibentuk oleh generasi yang ada sekarang. Ibu, ayah mesti melaksanakan tugas mereka. Tugas mereka bukan saja memberikan ilmu, tetapi juga mengasuh akhlak kepada anak-anak ini. Rasul sallallahu alaihi wasallam ketika ibunya datang dalam perang Hunain tahun ke-8, ketika kawan sahabat-sahabat bagi tahu, ya Rasulullah, ibumu hadir. Rasulullah bangun, membentang, ada kata serban, ada kata jubah, itu tak penting, tetapi yang penting penghormatannya kepada Halimatus Sa'diyah, dibentangkannya, dan dia minta ibunya berjalan di atas permaidani, bukan permaidani, perkara yang diletaknya di atas kepala, dibentangkannya untuk ibunya, ibu susunya. Apakah ummati melakukan itu kepada ibu bapaknya sekarang? Baik, terima kasih kepada yang berbahagia Datuk. Sesuatu yang sangat istimewa bila kita menceritakan tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Persoalan yang mudah juga Datuk yang kita nak bincang secara mudah dengan bahasa yang mudah. Bagaimana sebenarnya cara yang terbaik untuk kita membalas jasa Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam supaya padan dengan air mata yang pernah tertumpah cinta dan sayang Nabi kepada kita? Berpesan daripada Datuk, yang silakan. pertama, saudara pengusi, hadirin dan penonton sekalian, yang pertama mesti kita berjanji mengaku bahawa kita akan melaksanakan kehendak rukun agama Islam, iaitu rukun Islam yang 5, rukun iman yang 6 dan al-ihsan. Yang kedua, kita mesti memahami dan mencintai 3 warisan besar yang telah ditinggalkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita tahan, kita pertahankan dan kita laksanakan. Yang pertama adalah Al-Quranul Karim. Yang kedua, sunnah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang Nabi telah mengingatkan kita berpegang kepada kedua-duanya itu akan selamat dan tidak akan sesat buat selama-lamanya, dan akan berakhirlah hidup seseorang itu bermula dengan hidayah Allah, pertengahan hidayah Allah, dan akhirnya husnul khatimah. Dan yang ketiga, kita mesti merujuk kepada al-ulama. Panduan ulama ini amat penting kerana al-ulama warasatul anbiya. Manakala yang ketiga, muslimin, hadirin dan sidang penonton sekalian, ingatan Allah dalam firman-Nya surah Al-Hasy ayat 7 yang bermaksud, maka apa juga yang diperintah oleh Allah dan Rasul-Nya, terutama yang wajib dan fardu, ditampur dengan yang sunnah, naklah dilaksanakan. Dan apa yang dilarang, yang ditegah olehnya, naklah ditinggalkan. Jangan sekali-kali dalam hidup ini kita menyongsang arus. Yang ditegah, dilarang oleh Allah dan Rasul, kita lakukan. Dan yang diperintah oleh Allah dan Rasul, kita tinggalkan. Ini bermakna, hadirin hadirat, kita telah memilih jalan kemurkaan Allah, jalan azab Allah, dan jalan neraka Allah subhanahu wa ta'ala. Namun demikian, Allah amat kasih kepada kita. Dalam surah Al-Imran ayat 135 yang bermaksud, dan orang-orang yang melakukan kesalahan dan dosa
diingatkan Allah dan bersembah kepada Allah, Allah akan ampunkan dosanya dan Allah akan sediakan bagi mereka itu syurga yang mengalir air sungai di bawah. Terima kasih banyak kepada yang berbahagia Datuk Noh yang memberi kupasan yang cukup indah kepada kita, memberi kefahaman kepada kita untuk kita tambahkan kecintaan kita kepada Habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekali lagi kita akan berehat. Harapan kami, jangan tinggalkan kami di sini, terus bersama kami, kita terus bicarakan air mata junjungan. Kita berehat seketika, kita jumpa selepas ini. Dibaling batu oleh orang Taif. Ketika dia dibaling batu, darah mengalir ke kaki. Darah Rasulullah mengalir ke kaki. Kesimpulannya saya melihat, apakah di sekarang ini ada orang Islam atau orang Muslim yang kedudukannya benci dengan orang-orang Taif melontar batu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tetapi kegiatan gerak kerjanya seolah-olah membaling batu kepada Rasulullah yang berharapkan pertolongan mereka untuk menentukan supaya agama Islam ini makin dapat diterima oleh banyak masyarakat dunia. Oleh kerana itu, dalam kesimpulan ini, saya menyeru kepada penonton, mari kita bersama-sama menentukan gerak kerja kita, terutama sekali orang yang di bawah amanah kita, iaitu isteri kita, bagi lelaki yang bagi yang suami, dan anak-anak kita di rumah kita. Kita bermula dengan komuniti kecil kita, kerana komuniti kecil inilah yang akan pergi ke masyarakat, dan dari masyarakat inilah kita bernegeri dan bernegara, dan kita akan dapat melihat perkembangan Islam itu di masa akan datang. Terima kasih kepada yang berbagi Datuk. Datuk Noh, sedikit daripada Datuk, silakan. Nabi mengingatkan bahawa insan yang selamat di yaumil qiyamah hanya 7 golongan. Yang pertama, pemimpin dan pemerintah yang adil. Yang kedua, generasi dan anak murid yang dididik taat kepada Allah, beribadah kepada Allah. Yang ketiga, golongan yang jiwanya, hatinya terpaut dan kasih kepada masjid. Yang keempat, insan yang berakan, bersahabat, berkawan semata-mata kerana Allah, bukan kepentingan peribadi dan kepentingan tertentu. Dan yang kelima, golongan anak muda lelaki yang mana digoda oleh perempuan cantik, ada kedudukan, dia berkata, aku tidak akan melakukan kerana semata-mata takut azab Allah Subhanahu wa taala di yaumil qiyamah. Dan yang ketiga, kumpulan yang membelanjakan harta kekayaannya jalan Allah, kuasanya, jawatannya kerana Allah, sedikit untuk agama dan untuk ummah kerana Allah. Dan yang akhir sekali, golongan manusia yang berzikir, ingatkan Allah walaupun dalam keadaan bersembunyi. Keinsapan dan kesadarannya itu hingga mengeluarkan air mata. Persoalannya, mari kita muhasabah. Saya dan keluarga saya, hadirin dan hadirat, adakah termasuk dalam 7 golongan yang akan mendapat kebebasan dari Allah, atau sebaliknya yang mendapat azab dan siksa Allah? Sama-samalah saya tinggalkan persoalan ini dijawab oleh hadirin dan penonton sekian. Wallahu alam bissawab. Baik, terima kasih kepada yang berbahagia Datuk Noh yang memberi satu ulasan yang terakhir, kesimpulan yang begitu indah, mengajak kita sebenarnya bermuhasabah. Apabila kita menyebut apa sahaja perbincangan kita, termasuklah tentang bukaun Nabi, tentang tangisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang lebih penting daripada itu ialah bagaimana untuk kita menghayati. Kita tidak mahu hanya tangisan, sekadar tangisan saja, tetapi kita tidak mengubah, tidak memperbaiki diri kita, keluarga kita, masyarakat kita. Itu sebenarnya yang harus sama-sama kita hayati. Mudah-mudahan tangisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu menjadi sesuatu yang kita ingati dalam kehidupan kita. Bayangkan kesedihan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalau kita menjadi umatnya, tetapi umat yang tidak patuh, umat yang tidak akur kepada perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu yang kita nak sematkan dalam jiwa kita, dalam pemikiran kita. Kerana akhirnya
kita akan bertemu dengan Nabi SAW, dan setiap umat akan datang Rasulnya menjadi saksi, dan ia akan menjadi saksi kepada kita, keimanan kita, keislaman kita, tidak lain, tidak bukan, orang itu ialah Nabi Muhammad SAW. Marilah sama-sama kita perbaiki iman kita, kuatkan iman kita, tingkatkan akidah kita. Semoga kita menjadi manusia yang diradai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan saudara penonton yang dirahmati Allah, pada minggu hadapan, sedikit info daripada kami, kita akan mengadakan program halakah bersiaran secara langsung dari Padang MPK2 di Kuantan, Pahang, dan tajuk kita ialah musibah perut. Apakah yang dimaksudkan dengan musibah perut? InsyaAllah kita minta orang-orang Kuantan, orang Terengganu supaya menghadiri majlis tersebut, program halakah sempena dengan suarasa yang kita adakan di Kuantan, Pahang. Dan sebelum berundur, saya nak beri ruang ini kepada Tuan Haji Ahmad Nur Sulaiman yang menjadi rakan saya pada malam ini untuk menyentuh sesuatu ataupun menyatakan sesuatu yang agak istimewa sebelum kita berpisah. Silakan Tuan Haji. Terima kasih rakan setugas Ustaz Ahmad Syukri Yusof. Begitulah tadi saudara, di antara perjalanan halakah untuk malam ini yang saya fikir sangat penting untuk kita nilai dan kita kaji dalam seluruh kehidupan kita. Bercakap mengenai seorang ummi yang merupakan seorang insan agung, yang merupakan satu contoh teladan yang tiada tandingannya. Mudah-mudahan suri teladan yang telah dibawakan oleh Rasulullah SAW ini akan menjadi contoh kepada kita dalam setiap aspek kehidupan, kerana sesungguhnya Rasulullah SAW itu cemerlang dalam setiap segi. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, nampaknya sampai di sini saja yang sempat kita bersama dalam rancangan halakah. Terima kasih kepada rakan-rakan panelis dan juga sahabat saya Ustaz Ahmad Syukri Yusof yang telah pun bersama anda sejak daripada tadi, dan juga kepada saudara-saudari yang berada di rumah. Dan kita tutup halakah pada malam ini dengan doa yang akan dipimpin dan dibawakan oleh Andi Muhammad Fajar. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hamdan syakirin, hamdan naimin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakal syukru kama yanbaghi li jalali wajhika wa li azimi sultanik. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya Allah, ya Rahman, segala puji hanya bagimu ya Allah, segala keagungan hanya milikmu ya Allah, segala kemuliaan hanya milikmu ya Al-Karim. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, kami panjatkan segenap kesyukuran kami. Kami panjatkan segenap rasa syukur kami ke hadirat-Mu ya Allah. Kau jadikan kami sebagai umat-umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rahman, ya Rahim, hanya dengan izin-Mu segala kehidupan terjadi. Semua terjadi hanya karena kehendak-Mu ya Rahman. Terima kasih Kau kumpulkan kami pada malam hari ini. Terima kasih Kau perdengarkan kami kisah-kisah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kami memohon kepadamu ya Rahman, mohon sentiasa Kau hidupkan cinta dan rindu kami kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mohon Kau izinkan kami meneruskan perjuangan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad yang begitu besar cintanya kepada kami, Nabi Muhammad yang begitu agung kasih sayangnya kepada kami. Maka jadikanlah kami umat-umat Nabi Muhammad yang saling mengasihi, saling mencintai di antara kami ya Rahman. Tumbuhkan rasa cinta dan kasih sayang di antara kami ya Rahman.
Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, beri kami kekuatan untuk senantiasa mengikuti jalan ajaran Nabi Muhammad SAW. Teguhkan hati kami, teguhkan jiwa kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Ya Nabi, salam alaika.